بالباب تعبان مرهق طالت المدة علينا شوية يا رسول الله يوم أنا دايم بأهلي معلق بختنا بالسلسلة العالوية يا رسول الله يشبهون العقد ذاك المنسق ذي عطايا في سوابق عالية يا رسول الله يا رسول الله قلبي يحبك بفؤادي لك علاقة قوية يا رسول الله حبهم في القلب سابق وأسبق لم يزل مطبوع يا أحبابي يا رسول الله خلقهم يا بخت من بيت خلق عترة المختار خير البارية يا رسول الله من صدق معهم فلاحهم حقق يرتقي يرقى مراقي عالية يا رسول الله نهجهم نهج النبي المصدق سيد السادات كنز العطية يا رسول الله يا رسول الله قلبي يحبك بفؤادي لك علاقة قوية يا رسول الله ذكرهم في الكون غراب وشرق مثل ابو علوي رعته العانية يا رسول الله ربنا سالك بهم لا تفرق شملنا بأهل التقى والسرية يا رسول الله ربي سهل كل ما قد تعوق بغى زيارة قبل تاتي المانية يا رسول الله ختمها بأحمد حبيب المصدق ساكن الفردوس ليه عالية يا رسول الله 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 يا رسول الله قلبي يحبك بفؤادي لك علاقة قوية يا رسول الله بفؤادي لك علاقة قوية يا رسول الله بفؤادي لك Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Para penonton di social media dan juga para hadirin hadirat, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini kita dikumpulkan dalam majlis yang baik serta berkat insya-Allah. Dan syukur juga alhamdulillah Malaysia antara salah satu negara yang cekap menangani pandemik COVID-19. Alhamdulillah. Dan hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kami juga ingin mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang ini berkenaan hadirnya frontliners ataupun ahli-ahli barisan hadapan di negara kita Malaysia yang luar biasa. Kami semua di majlis ini dan juga Yayasan Taufik ingin merakamkan ucapan terima kasih tidak terhingga kepada frontliners atau ahli barisan hadapan kita atas jasa dan pengorbanan mereka semua insya-Allah. Baiklah, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian,
Setelah beberapa bulan kita semua mengalami keadaan yang belum pernah kita alami dalam kehidupan kita. Secara amnya, semua atau hampir semua aspek kehidupan kita berubah. Lahirlah norma baharu. Jadi hadir norma baharu ini tentunya ada cabaran-cabarannya yang tersendiri. Soalannya, sudahkah kita bersedia? Jadi malam ini insya-Allah dalam usaha kita semua mencari solusi, Yayasan Taufik menghadirkan Al-Fadil Datuk Seri Syed Zainal Abidin bin Syed Muhammad Tahir Jamalul Lail selaku pengurusi Yayasan Taufik. Ahlan wa sahlan Datuk. Dan juga Al-Fadil Al-Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid selaku Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Taufik. Untuk kita bincangkan, sama-sama kita bincangkan tentang topik kita pada malam ini insya-Allah. Jadi untuk tidak membuang masa, kita terus saja ke soalan yang pertama. Dan insya-Allah soalan ini kita ajukan kepada Datuk insya-Allah. InsyaAllah. Jadi Datuk, soalan ni sangat baik disusun. Saya pun takut nak santaikan soalan ni, jadi saya akan baca terus insya-Allah. Okey Datuk, pada masa PKP baru-baru ini, banyak perkara yang berlaku dalam peringkat nasional dan global disebabkan COVID-19. Baik dalam dunia bisnes, ekonomi, bahkan politik. Juga banyak perkara yang berubah dalam cara kebiasaan kehidupan seharian kita. Dan ini dinamakan norma baharu. Tidak dapat dinafikan banyaknya orang-orang yang stres Datuk. Banyak orang-orang stres, kecewa kerana kehilangan pekerjaan dan sumber mata pencarian. Jadi apa pandangan Datuk Seri sebagai usahawan Malaysia yang berjaya dalam dunia bisnes dalam menghadapi situasi sukar seperti ini, dan bagaimana untuk bangkit menjadi usahawan berjaya dalam situasi norma baharu ini? Silakan Datuk. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu syafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang saya hormati saudara moderator, saudara Irwan, yang saya sanjungi Al-Fadil Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid, dan muslimin muslimat yang mati Allah. Syukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana malam ini insya-Allah kita dapat berkumpul di Pertubuhan Taufik untuk mengupas satu topik yang sudah menjadi satu perkataan yang sering diperkatakan, iaitu normal baru. Dalam konteks kita mengalami situasi COVID-19 ini. Jadi saya ingin mengajak semualah tuan-tuan dan puan-puan, kita imbas kembali apa yang berlaku. Kita sekarang di bulan Jun, ya. Jadi kalau saya ingat 4 atau 5 bulan bila COVID ni terjadi di negeri China, memang kita lihat China mengambil tindakan yang agak drastik. Hilang ditutup, panas saja dikurung dan sebagainya. Daripada pada masa itu kita berfikir mungkin tak sampai ke tempat kita. Kita mungkin terlibat. Tapi yang realiti ni kita dapat lihat daripada bulan 2, bulan 3, ombak yang datang daripada China terus datang ke Asia Tenggara. Dia jangan berhenti. Dia pergi ke Eropah, dia pergi ke Amerika dan sampai hari ini. Jadi ini satu fenomena yang saya lah tadi saya nak umum kata yang lanjut pun tak pernah dilihat dalam sejarah dunia. Kita ada banyak krisis ekonomi. 1997, 14 dan kata depression yang pertama dan kedua. Tidak sehat ini di mana kita dapat di rata-rata negara, di Malaysia, di China, di Europe, di Amerika, di mana tak benda tidak berlaku. Orang yang ada kereta tak boleh. Orang yang ada duit pun tak boleh. Pergerakan kapal terbang kalau kita lihat di akhbar di TV bersandar di lapangan kapal dan kilang-kilang ditutup dan sebagainya. Dan ini satu fenomena yang agak luar biasa. Dan ramai syarikat yang dulu mungkin pernah melalui krisis tidak tahu apa resepi yang perlu dilakukan dalam krisis yang seperti. Jadi untuk kita menghadapi Thailand, saya di
Dia ada beberapa fasa lah ya, saudara sekalian. Pertama fasa adalah di mana kita mengambil tindakan yang drastik. Benar ombaknya datang, kita takkan duduk saja kan. Jadi kita harus mengambil tindakan yang agak drastik dan secepat mungkin. Yang paling penting, tak kira lah sama ada kita berniaga, berniaga kecil, runcit ke, pasar malam ke, restoran ke, ataupun syarikat yang besar seperti Petronas apa. Masing-masing ada orang kata tindakan yang perlu diambil. Yang pertama adalah kita untuk melihat orang kata kita punya duit lah, fulus, aliran tunai. Sebab dalam krisis sedemikian ni kita harus tahu berapa lama kita boleh bertahan. Sebab tak ada orang boleh kata jangka sebulan, 2 bulan. Kita dah bulan Jun ni masih belum seperti sedia kala lagi. Dan ada orang kata mungkin sampai tahun hadapan. Apabila ini berlaku sebagai satu sebagai individu atau masyarakat yang berniaga, sudah tentu melihat aliran tunai adalah penting. Jadi kita mengambil beberapa tindakan lah. Saya diberi maklum banyak syarikat mengambil tindakan mengurangkan kos. Kebanyakan orang pun macam saya dah 3 bulan dia kerja di rumah, tak payah naik kereta, tak payah belanja dan sebagainya. Itu satu kos, orang kata pengurangan kos. Keduanya perbelanjaan yang tak perlu kita tangguhkan dulu. Sebab yang penting sekarang bagi kita menjadi krisis begini adalah kita untuk survive. Ya, untuk keuntungan itu tidak jadi persoalan lagi, just to survive. Dan malangnya ramai banyak syarikat yang kita dapat lihat yang tidak dapat bertahan. Saya ada rakan-rakan sendiri yang terpaksa tutup kedai. Ya, maknanya mata pencarian mereka dah bertahun-tahun mereka bina usahawan ataupun syarikat hancur. Dan kita tak boleh bayangkanlah dengan situasi begini apa yang berlaku pada mereka. So pertama adalah menjaga aliran tunai. Keduanya kita dapat lihat ya, dalam keadaan sebegini, kaedah cara kita berniaga pun kita harus berubah dengan secepat mungkin. Sebab itu dulu mungkin cara tradisi kalau kita beli barang, kita beli di kedai dan sebagainya. Kalau ustaz-ustaz yang saya lihat pun pergi ceramah di masjid. Tapi bilanya semua tutup, apa kita boleh buat? Orang tak datang, orang tak keluar, nak pergi masjid pun tak. Jadi mereka yang membuat adaptasi yang segera, ada mereka yang akan dapat kehadapan. Sebab itu kita lihat sekarang kalau fenomena yang baru adalah orang kata penjualan online. Dan saya tempoh hari 2 minggu yang lepas berbincang dengan CEO Grab di Malaysia. Dia kata jualan dia melambung tinggi sehingga kan driver untuk Grab pun tak mencukupi. Tapi apabila dah reda, baru kita nampak situasi yang terbiasa. Dan ramai orang yang berniaga yang boleh berdaya saing sebab mereka ubah daripada konvensional perjualan kepada non-konvensional, maknanya online. Jadi pelajaran yang pertama dalam krisis begini adalah bagaimana kita membuat adaptasi yang secepat mungkin. Ketiganya, kita harus melihat apa orang kata persiapan kita buat dalam segi produk kita. Kadang-kadang kalau kita dah tidak ada duit, dan macam saya bahasa di Petronas, kita ada sisi minyak. Harga minyak rendah pun orang tak nak beli sebab kita tak berjalan. Jadi apa yang kita perlu buat? Dealer kita pun menanggung kerugian dan sebagainya. Jadi kita membuat kaedah yang berbeza. Kalau kita tak boleh menjual minyak, kita alihkan perhatian kita kepada kedai yang kita ada untuk menjual benda lain. Dan untuk memberi orang kata mengurangkan sikit beban kita punya rakan kongsi. So dalam hal yang menjadi krisis ini, pertamanya lah, fasa pertama adalah untuk mengambil tindakan yang drastik untuk menjaga perniagaan. Sekarang kita dah kata PKPP, maknanya pemulihan, recovery. So dalam segi recovery ini ada beberapa perkara lah saya nak berkongsi dengan para hadirin yang hormati sekalian. Pertamanya, saya masih dapat lihat rakan-rakan masih orang kata tak tidak menerima hakikat realiti yang ada sekarang. Masih kata tak ada apa, insyaAllah perkara akan jalan seperti biasa. Orang kata dalam bahasa Inggeris in denial. Ini satu kaedah yang saya rasa agak merunsingkan kalau kita in denial. So yang pertama bagi saya, kalau kita nak maju ke depan, adalah untuk menerima hakikat realiti. Realitinya norma baru sudah ada, kita tak boleh menafikan lagi. Itu yang pertama lah. So kalau kita menerima hakikat norma baru dah berlaku, apa yang kita buat? Yang pertama adalah kalau kita dalam bisnes lah, apa yang kita buat? Kita kena mengetahui apa yang pelanggan yang kita nak, our customer, bukan? Di Petronas juga dan rakan-rakan saya yang lain pun, yang paling penting apa pelanggan mahu sekarang. Sebab pelanggan sekarang dibanding dengan kemauan pelanggan 4 bulan yang lepas sudah berbeza.
Tak payah pergi beritahu lah Habib dengan Irwan. Kita ke kedai sekarang agak-agak pembelian kita sama atau berbeza? Berbeza. Sebab apa? Realitinya duit pun mungkin kekurangan. Ramai orang dah dipotong gaji. So bila disposable income berkurangan, yang kita beli adalah keperluan. Barang-barang yang kata luxury kita dah tak beli. Sama juga di kedai Petronas. Coklat-coklat dah orang tak beli. Permainan orang dah tak beli. So barang ni memang tidak akan bergerak. Yang dibeli minuman, mungkin roti. Dan kita kena kaji. So realitinya perubahan ataupun consumer behavior sudah berubah. Itu kita kena terima dan kita harus faham. Tak kira lah kita pasar malam ke, restoran ke, jual baju ke, jual telekung ke, jual segala macam, kita harus faham. Industri sekarang yang paling top sekali, industri buat glove rubber. Dia punya share sampai 3 kali ganda daripada yang itu. Itu untung. So kita harus faham. Itu pertama. So apabila kita memahami apa yang kita buat, kalau kita kata tak apalah, kita tawakal Allah, satu saya rasa ialah berserah bagus, tapi kita harus berusaha. Dan kita diajar untuk berusaha untuk menjayakan perniagaan. So apabila kita tahu orang kata pelanggan kita dah berubah, kita harus lihat produk yang kita, kemungkinan produk yang kita nak dijual dulu sudah tidak menjadi keperluan lagi. So kalau kita tolak produk yang sama, orang tak akan beli. So jadi kerugian. So kita harus ubah. Mungkin ubah produk yang 100% berbeza, ataupun kalau kita boleh ubah suai produk dengan adanya resipi yang berbeza, ataupun dengan harga yang berbeza. Jadi kita harus buat permulaan. Jadi orang POC fikir tak apa, business as usual, jual juga, dan ini orang tidak akan mendatangkan manfaat. Itu yang kedua dalam segi produk. Yang ketiga saya dapat lihat dalam segi pemasaran. Saya nak bacalah banyak artikel dan melihat seminar daripada orang-orang di luar negara. Yang pasti, kata ini para pakar, yang pasti realitinya cara kita buat marketing ataupun pemasaran di masa hadapan sudah tidak ada lagi dalam segi konvensional. Di US ramai kedai yang di shopping mall sudah tutup. Orang tidak lagi membeli sebab orang tak mau lagi keluar untuk expose dalam segi barang. Tak payah jauh lah. Saya dan adik-adik saya sendiri pun tak pergi grocery store lagi. Semuanya online. Dan bila benda tu berlaku sebab COVID, sekarang jadi Malaysia. Nak pergi grocery pun malas, nak pergi Giant pun malas, nak pergi Maidin pun malas. Semua order online. Jadi kalau inilah realitinya, jadi kita yang berniaga, yang orang yang ada bisnes, harus mencari pemasaran yang berbeza. Pergilah online, tak kira lah buat online sendiri ke, ataupun kita bekerjasama dengan orang-orang yang lain. Itu yang ketiga. Yang keempat, saya nampak lihat, bukan nak cakap lah, kadang kita orang yang Melayu ni kadang susah sikit untuk kita berkolaborasi, menolong sama lain. Kita ni, aku nak untung, orang lain susah, aku tak nak berkolaborasi. Walhal dalam krisis yang sebegini, kita harus tolong menolong sama lain. Hang ada kilang, aku ada kilang, tapi kita mengeluarkan produk yang sama. Kilang tutup lalu, kita kerjasama, kita kurangkan kos. Tapi kadang-kadang kita ada ego, kalau ada hasad dengki lah, benci dan sebagainya. Tak nak, saya nak survive, orang lain mati, itu bukan masalah saya. Konsep yang sedemikian tidak harus wujud dalam keadaan yang ada sekarang. Jadi kalau kita kuatkan ikatan ukhuwah kita, silaturahim dalam segi perniagaan, kita akan boleh berdaya saing, dan tak perlulah kita orang kata compete dengan yang dengan antara sama sendiri lah. Sebab tu saya tengok bangsa-bangsa lain di Korea, di negeri China, di Taiwan, mereka berkongsi. Nampak saja kita compete, tapi di belakang sistem yang sama. Jadi saya galakkanlah mereka yang ada, tak payahlah kita orang kata menaikkan kos kita berniaga, dan terbaik adalah kita untuk bekerjasama lah antara semua lain. Dan yang terakhirlah Wan, bila kita lihat ni, saya dapat buat beberapa rumusan lah, orang kata pengajaran saya lihat. Pertamanya, krisis akan berlaku bila-bila masa saja, kita tak boleh duga. Dan untuk kita pergi hadapan, kita harus berjaga-jagalah. Jangan dah habis bulan 10, bulan 12, okey, business as usual, start belanja balik. Cash is king. Kita harus berjimat cermat. Dan kita pun diajar untuk berjimat cermat, tidak membazir. Dan perangai dan habit yang ini harus diturunkan. Keduanya, ialah di Malaysia ni saya selalu pesan pada rakan-rakan di pekerja saya dan di Petronas, kita harus banyak bersyukur pada Allah SWT. Banyak negeri yang lebih teruk pada kita. Kita masih boleh keluar, boleh membeli belah,
Dan kalau kita kena potong gaji 40%, kita dah komplain kan. Kita harus ingat ada orang yang langsung tak ada kerja. There are people who is worse off than we are lah kan. Jadi kita harus bersyukur, jangan komplain banyak sangat. Terima pasrah, tapi yang penting yang ketiga, kita harus berusaha. Ada keyakinan, lihat, jangan putus asa. Tapi sekarang kita kata Allah, minta tolong kerajaan, minta tolong pada ini dan sebagainya. Tapi kita bertanya di sini, kita dah berusaha belum? Saya ada kenal satu hamba Allah yang langsung tak ada kerja, tapi ada idea, dia berani, dia buatkan modal sikit, tapi sekarang dia kata gaji dia lebih lumayan daripada masa dia kerja. Dengan usaha saja. Kan, tapi orang kata idea dia tapi tak nak pelaksanaan dalam, sebab dia malas lah, alasan dan sebagainya. Jadi lah musibah ni saya kata mungkin ada satu pengajaran lah Habib Ali pada kita kan. Habib Ali mungkin boleh kupas lebih baik. Kita jangan terlalu bangga apa yang kita ada. Allah boleh tarik dengan sekelip mata. Tak perlulah kita bila kita kaya, kita maju, kita bawakan. Dan yang terakhir, saya ada juga dapat lihat yang kita harus turunkan mula untuk membantu orang yang lebih susah. Susah kita, ada orang susah. So, kita sedekah ni, kita jangan putus lah. Ada orang kata, saya nak, tak boleh lah, 5 sen lah, 10 sen lah. Kalau kita boleh yang baik, lebih baik kan. Tambah-tambah masa kita tengok masa bulan puasa kan, orang yang tak ada makanan dan sebagainya. Jadi sungguh kita dalam kesusahan, saya harap kita teruslah jadi dermawan, saling membantu. InsyaAllah Allah akan membantu dengan permudahkan segala urusan. Wallahualam, itulah saja. Masya Allah. Banyak betul poin yang Datuk Seri sampaikan tadi yang ring a lot of bells in my head. Masya Allah. Kalau saya nak lompat nak kongsi pengalaman peribadi pun terlalu banyak tadi. Tapi satu poin yang Datuk Seri sebutkan tadi tu ialah usaha. Ini satu perkara yang saya sendiri dapat belajar daripada Al-Fadhil Habib Ali sendiri waktu kita khidmat dulu. Keadaan dia bukan macam keadaan sekarang, tapi nak kaitkan susah tu. Pengajaran yang Habib sampaikan masa tu, dia kata ambil sebab tapi bergantung kepada musabib. Maksudnya jangan komplain, kita cuba lihat apa ada di tangan kita dan usaha dengan apa yang kita ada. Masya Allah. Dan kalau saya boleh alih tumpuan kita kepada Fadhil Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid, guru kita, Masya Allah, ulama yang disayangi ramai insya Allah. Habib, ada orang kata the smallest and biggest unit of this community is family. Maksudnya unit yang terkecil dan unit yang terbesar community kita adalah family. Jadi apa yang Datuk Seri sampaikan tadi tu, stres dan solusi, asalnya stres tadi tu dia membawakan perkara-perkara yang negatif di dalam rumah tangga. Emotional disturbance, terkacaunya emosi, and then akhirnya meninggalkan kesan yang tak baik di dalam jalinan rumah tangga, Habib. Jadi soalannya, Habib, dari sudut pandang agama, bagaimanakah seharusnya sebagai seorang yang beriman kita hendak menghadapi kekecewaan, emosi yang tidak menentu, putus harapan dan seumpamanya yang kita mungkin Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi man wala wa ba'du. Terima kasih Saudara Irwan, Datuk Seri Said Zainal Abidin bin Haji Muhammad Tahir, penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, banyak yang kita dengarkan daripada poin-poin penting yang disampaikan oleh Datuk Seri, menyentuh tentang perangai seseorang di dalam berhadapan dengan situasi, khususnya bila mana situasi itu mencabar, krisis seperti COVID-19 yang sedang atau sudah berlaku dan masih sedang berjalan, saki baki daripada COVID ini. Menarik perhatian saya apa yang dikatakan oleh Datuk Seri sebentar tadi. Mungkin banyak poinnya, tapi dua perkara yang menarik saya. Yang pertama adalah menerima hakikat, ya, menerima hakikat. Yang kedua adalah beradaptasi dengan situasi yang sedang kita hadapi. Daripada aspek agama, Saudara Irwan, ya, Datuk Seri, kita melihat
kita ini diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membaca situasi bukan daripada apa yang kita nampak dengan mata kasar kita, dan bukan hanya menilai dengan situasi yang berlaku dengan apa yang kita fikir sahaja, tetapi di situ ada kekuatan yang lebih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kekuatan iman yang kita perlu untuk menyikapi situasi, krisis, keadaan yang mencabar, baik kepada diri sendiri, keluarga, perniagaan, persahabatan, daripada kacamata iman. Apa yang saya maksudkan daripada kacamata iman ini, semua yang berlaku itu adalah tidak akan terjadi kecuali dengan kebijaksanaan Allah dan kehendak Allah untuk berlaku. Sebagai orang beriman yang memahami tidak ada kebaikan, walaupun yang kita nampak perkara yang susah atau mencabar, ya. Sebagai seorang beriman, kita menilai atau melihat, berkeyakinan apa yang berlaku, walaupun sukar, kita melihat hal yang sedemikian. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa'asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum." Terkadang kamu tak suka kepada sesuatu, namun itu membawa kebaikan bagi kamu. Terkadang kamu suka kepada sesuatu, namun itu membawa keburukan kepada kamu. Falsafah kita di dalam membaca kehidupan ini dengan dasar iman yang Allah beri kepada kita adalah kita tidak boleh untuk berfikir apa yang kita mahu. Kita tidak boleh mindset kita ini untuk berpegang kepada apa yang kita inginkan. Tidak boleh. Disebabkan apa yang kita mahu dan apa yang kita inginkan, bukan kita yang menentukan untuk dapat apa yang kita mahu dan kita inginkan. Tetapi falsafah yang perlu kita pegang dalam hidup ini adalah apa yang patut kita buat. Dia dua perkara berbeza, saudara-saudara. Apa yang kita mahu dengan apa yang patut kita buat. Kita semua, bahkan dunia ini, tak mahu ini COVID berlaku, ya kan? Kita semua tak mahu ada penyakit menimpa kepada kita. Kita tidak mahu krisis berlaku. Kita tidak mahu kehilangan pekerjaan. Kita tidak mahu gaji dipotong. Itu semua kita tidak mahu. Adakah bermakna kalau kita tak mahu perkara itu tak terjadi? Of course tidak. Kalaupun kita mahu sesuatu, adakah semua yang kita mahu itu boleh tercapai? Tidak. Jadi falsafah hidup untuk kita mahu dapat apa yang kita mahu tidak boleh pakai. Tapi yang kita boleh buat, yang kita boleh pegang dalam falsafah hidup ini, apa yang kita boleh buat. Kalau apa yang kita boleh buat itu berdasarkan dengan kita punya kemampuan, apa yang kita mahu belum tentu berdasarkan dengan kemampuan. Saya akan berikan dua contoh daripada apa yang berlaku di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Nabi keluar daripada Madinah untuk merampas hak kaum muslimin daripada harta yang dibawa oleh Abu Sufyan. Itu yang mereka mahu, yang kaum muslimin mahu, yang Nabi mahu ketika keluar bersama dengan kaum. Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim surat Al-Anfal, saya ingat diceritakan maksud daripada ayat itu ketika kamu yakni keluar untuk mengambil sesuatu dan Allah berkehendak dengan kehendak yang lain, yang kamu wahai kaum muslimin tidak berkeinginan dengan apa yang dikehendaki oleh Allah, yaitu peperangan. Kaum muslimin ingin merampas harta, Allah berkehendak peperangan. Peperangan yang berlaku dimaksudkan di sini adalah peperangan Badar. Berlaku peperangan. Siapa yang menang dalam hal ini? Kaum muslimin. Apa sebabnya kaum muslimin menang? Disebabkan kaum muslimin pasrah dengan apa yang diinginkan oleh Allah, bukan apa yang diinginkan oleh kaum muslimin itu sendiri. Jadi berbicara tentang membaca situasi adalah tidak boleh lepas daripada kacamata iman. Rasulullah keluar untuk pergi umrah bersama dengan kaum muslimin.
sampai di Hudaybiyah tinggal sejengkal saja nak masuk pergi ke kota Makkah. Tak boleh masuk. Mereka ingin, mereka mahu, sudah pun selangkah, tak boleh masuk. Nabi kata, jom kita potong binatang korban, kita balik ke kota Madinah. Tidak berubah sedikit pun wajah Nabi itu kecewa, emosi, menyesal. Padahal dekat dah sepanjang perjalanan berhari-hari, tinggal beberapa saat saja nak sampai ke kota Mekah. Tidak boleh masuk. Ketika itu Nabi menyikapi ketentuan Allah itu dengan ridha dan patut berbuat apa dengan keadaan yang dihadapkan dengan keadaan tak boleh masuk, itulah yang diterima dengan lapang dada. Idzan, kesimpulan yang ingin saya sampaikan di sini mengenai situasi yang kita hadapi yang mungkin mencabar emosi kita, mungkin sukar dalam kehidupan, cabaran demi cabaran, mental terkadang pun ada masalah, berbagai macam yang menyentuh kita punya hati dan jiwa. Ianya adalah kembali kepada keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan ketentuan yang ditentukan oleh Allah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam doa, Allahumma wa ma qadaita lana min amrin faj'al aqibatahu rasyada. Ya Allah, apa saja ketentuan yang Engkau tentukan, apa saja, jadikan akibatnya itu baik. Jadikan hikmahnya itu baik, walaupun berhadapan dengan perkara yang susah. Yang kedua yang perlu saya sentuh di sini adalah hidup ini tidak boleh lepas daripada dugaan. Dan mungkin COVID dan implikasi daripada COVID ini, pekerjaan, kurangnya hasil mata pencaharian, bahagian daripada dugaan yang menimpa kepada sebahagian daripada umat Islam khususnya dan umat manusia secara amnya. Allah berfirman dalam Al-Quran, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Kami Allah pasti akan menduga bisyai'in minal khawfi. Ya subhanallah, bisyai'in minal khawfi maksudnya kami Allah menduga kamu sedikit daripada perasaan takut, daripada kurang nyawa dan juga kurangnya harta. Allah tidak mengatakan menduga kamu dengan takut dan kurang nyawa serta kurang harta. Sedikit bisyai'in minal khawfi, kan sedikit saja. Bermakna apa yang berlaku ini pada hakikatnya adalah sedikit dugaan daripada Allah Subhanahu wa taala, daripada hakikat sebenar dugaan yang pernah berlaku kepada umat-umat yang terdahulu. Dan ini rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia pada dengan musibah yang menimpa baru-baru ini. Wa basyiris sabirin. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyampaikan tahniah kepada siapa? Kepada orang yang diduga tadi itu, yang kehilangan nyawa, yang kehilangan harta, yang kekurangan harta dengan perasaan takut, risau, stres. Semua itu adalah peluang bagi orang yang diduga untuk mendapatkan tahniah daripada Allah. Wa basyirus sabirin. Sampaikan kabar gembira kepada orang yang bersabar ketika berhadapan dengan dugaan tadi. Sehingga bagi orang yang beriman ketika berhadapan dengan dugaan, dia tak tengok dugaannya saja, tapi dia posisi iman tu yang boleh menjadikan seseorang, alhamdulillah aku dapat kabar gembira daripada Allah Subhanahu wa taala. Alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun mir rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Yaitu mereka ketika diduga mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bagi mereka yang diduga salawat dari Allah, rahmat daripada Allah, dan juga akan digolongkan daripada orang-orang mendapatkan hidayah. Jadi daripada sudut agama, bila mana kita membaca situasi yang berlaku ini, kita kena fokus kepada dua perkara. Adakah falsafah hidup kita adalah kita nak dapat apa yang kita mahukan, atau kita menentukan sikap apa yang patut buat, yang kita buat bila mana ditentukan sesuatu keadaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua adalah kita menyikapi segala situasi, khususnya bila mana bersifat dugaan,
adalah disifati dengan sabar, dengan fadilah yang saya sebutkan tadi. Kalau ianya berupa nikmat, sikapilah dengan syukur, karena kedua-dua adalah tidak ubahnya dugaan dari Allah. Diberi nikmat, dugaan untuk bersyukur; diberi musibah, dugaan untuk bersabar. Kedua-duanya adalah dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Masya-Allah. Tadi saya teringat apa panggilan kita Habib, perbualan kita di telefon petang tadi, yang mana Habib sebutkan kita bertanya khabar, Datuk. Habib tanyakan kepada saya, Airon apa khabar? Cakap baik, Alhamdulillah. Lepas tu saya, tapi Habib ada sikit cabaran, anak-anak sekarang tak sekolah, so ada kat rumah. Habib pun senyum, dia kata itu bukan cabaran kecil kan, itu cabaran besar. So Alhamdulillah, tadi Datuk ada kongsikan sedikit, tapi sebelum saya tanya Datuk, luar biasa sungguh pengajaran daripada didikan daripada Rasulullah SAW, di mana apa yang Habib sebutkan tadi itu, tindakan kita terhadap apa yang kita percaya datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Luar biasa, masya-Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi Datuk, tadi Datuk ada kongsikan sedikit pengalaman peribadi. Datuk dah tak keluar dah, tak pergi grocery shopping lagi. So kalau boleh Datuk kongsikan sedikit lagi pengalaman peribadi Datuk sendiri dalam menghadapi pandemik COVID-19 ni, baru-baru ni, dari segi cabaran kerja dan dari segi menjadi ketua rumah tangga. Silakan tu. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Cabarannya, saya tak pernah melalui cabaran yang luar biasa dan luar daripada dugaan saya lah, Habib. Ramai orang yang kenal saya, yang saya tahu saya suka berjalan, sebab kerja, travel overseas dan sebagainya. Saya tak pernah dalam seumur hidup lah, Habib, duduk di rumah 3 bulan betul-betul tak boleh keluar. Jadi saya boleh bayangkanlah, seminggu pertama boleh tahan lagi, minggu kedua dah boleh, bila masuk ke ketiga dah kepala dah nampak macam nak mereng dah. Jadi emosi sebagainya. Dan macam mana kita nak, orang kata, cari nak lapangkan masa dan nak buatkan hal, bila Habib isteri saya masa Covid ni tak ada pula di sini. Sebab selalunya dua bulan sebelum puasa, isteri saya akan berziarah anak-anak di Australia. Dan kebetulan dia pergi. Sebelum tu Covid belum timbul lagi, PKP pun belum timbul lagi kan. So saya ingat, insyaAllah lah dalam masa 3 minggu isteri akan balik. So bila dia ada di sana, datang PKP, Australia tutup, Malaysia tutup. Allahu Akbar. Saya tinggal di rumah seorang-seorang kan. Selalunya saya bila travel, yang saya take for granted, isteri saya yang usahakan semua kan, makan, minum, pakaian, lampu kena rosak pun dia yang teruskan, sebab kita terlalu sibuk. Bila saya berumah, baru saya sedar, Allahu Akbar, ini rasanya tugas isteri saya kan. Nak pergi shopping pun, hari pertama pergi grocery kan, tengok grocery list, saya kata ini apa dia, saya tag kepada isteri, boleh beritahu tak gata gambar. No, bila shopping ni luar lihat gambar, baru benda yang kita mungkin take for granted dalam hidup ya Habib ya, apa yang berbenar yang isteri buat kita tak tahu. Dan itu satu pengenalan yang luar biasa pada saya. Dan dengan harapan bila isteri boleh balik, dah dapat tiket, boleh baliklah. Cancel pula MS, masuk pula bulan puasa. Dan saya tak pernah bersahur tanpa isteri lah. So ini bersahur bersendirian. Adalah anak lelaki dengan, tapi mereka ni bukan suka bersahur, makan sahur pun sekejap minum makan kurma baru tidur kan. So makan bersendirian. Nak fikir nak makan hari-hari sebelum subuh, sebelum tidur, apa nak makan. Selalunya kita fikir, isteri akan uruskan. Allahu Akbar. Memang luar biasa Habib, dalam segi stres dia lah. So, dan apa yang saya buat bila saya tidak ada peluang untuk keluar, saya punya kawan yang terbaik Habib adalah saya punya cucu Sharifah Iman Yasmin, umurnya 3 tahun. Jadi kita buatlah macam budak-budak. Dia nak main, kita layan. Dia nak lompat, kita lompat. Dia nak tarik kita telinga, dia tarik. Sebab tak ada pilihan lain. Dan baru kita ingat, kita ajar dia kan. Yang saya belajar daripada mendidik cucu, daya kesabaran. Dia akan test kita sampai tahap kita beri sabar tak beri sabar, marah tak marah. Dulu kan kita tak tahu sebab kita main dia 10 minit, tapi bila kita main cucu kita sejam, duduk melayan dia, Allahu Akbar, banyak yang kita berlaku.
Baru saya sedar bila dah habis. Sekarang isteri saya alhamdulillah dah balik. Saya pun dah boleh senyum, dah boleh makan. Saya kata, ya Allah, inilah rupanya beban yang ataupun tugas yang isteri kita buat hari-hari. Saya betul-betul memang bersalah, take things for granted. Dengan harapan bila ni dah sedar, harap kita sedar sikit lah, berbantulah. Sebab tugas yang menjaga di rumah kita, kadang kita ingat kita dah CEO di syarikat, wah, stress kita level lebih besar kan, tak boleh orang lawan kan. Tapi saya rasa kalau duduk rumah ni stress level jauh lebih besar kalau kerja di office. Itu pengajaran peribadi yang saya dapat lihat. Keduanya ialah bila kita tak boleh keluar, kita sering berinteraksi. Saya dan anak lelaki seorang, saya berinteraksi setiap minggu pergi rumah ayah dan ibu untuk bicara, walid dan mak. Tu PKP tak boleh pergi. Kau nak pergi pun, adik kakak saya doktor tu, jangan masuk, jangan sentuh, jangan cium, jangan, sebab takut ada virus. Jadi kita terkilan, macam mana kita nak berziarah ibu kan dia pun terlampau emosi. So sekarang kita belah pakai teknologi digital, tiap-tiap minggu Zoom, nak lepaskan rindu dan sebagainya. Jadi pengajaran yang kedua, benda-benda kecil yang dulunya mungkin kita pandang rendah dan kita tidak dapat menilai value dia. Tak apalah, sebab hujung minggu saya mesti pergi rumah mak, makan tengah hari kan. Bila dah tak dapat, baru kita tahu nilai sebenarnya, impact kepada kita dan impact kepada orang yang kita sayang. Luar biasa. Baru kita berasa, baru saya berasa, Allahu Akbar, saya dah mungkin anak yang mungkin terlampau ambil things for granted lah. Dan alhamdulillah sekarang dah boleh pergi pun, baru kita tahu apa yang penting pada tabik lah, keluarga lah yang penting. Saya ni kepala waras sebab cucu, anak dan isteri ada. Kalau tak ada ni, saya rasa wallahualam lah, saya mungkin kepala pun tak kata, tuan saya, datuk saya ni tak apa cakap pun. Sebab kerja stres. Dah lah masalah di Petronas kita tahu kan, dah lah permintaan turun. Harga minyak pun daripada $60 satu tong sampai $20 satu tong. Bayangkan, nak minyak murah pun tidak ada orang yang nak beli. So impact kepada syarikat besar. Dan saya jaga kawasan luas, bukan saja di Malaysia, di US, di China. Hari-hari sampai setengah malam buat online meeting. So dulunya kita kalau ada paket tu, so isteri picit, buat kopi, bila kena buat sendiri baru kita dah sedar. So itu bagi saya lah, kalau saya lihat kembali pengajaran, orang macam Habib cakap lah, tiap benda yang berlaku mesti ada hikmah dia. Hikmah dia apa? Untuk saya jadi orang yang sedar. Dulu mungkin kadang kita ni kadang terbawa-bawa Habib, saya pun taklah orang yang baik sangat Habib, kadang ego terbawa, kita rasa kita hebat. Tapi bila dah kena macam ni, bertup sekali Habib, Allah tarik kita serendah-rendah manusia. Ada kereta tak boleh keluar, ada duit tak boleh belanja, semua tak boleh buat. Barulah kita sedar mana kita dengan orang dulu mungkin kita pandang rendah, sama saja. Yang mungkin ada kelebihan, iman dan sebagainya. So itu bila saya reflect balik diri saya, kata Allahu Akbar, banyak kekurangan yang ada. Dan bila bulan puasa pun alhamdulillah, first time Habib, saya mungkin tak boleh khatam Quran sendirian. Masya-Allah. Saya macam achievementnya luar biasa lah. Macam awak kata graduate daripada universiti kan. Alhamdulillah. Pada mungkin kalau keadaan yang biasa, kemungkinan saya banyak alasan nak bertadarus, kerja dan sebagainya. Tapi Allah mempermudahkan. Jadi orang kata krisis memang ada satu impact yang besar pada syarikat, pada pribadi. Tapi bila saya lihat pengajaran dia, hikmah, saya bersyukur pada Allah SWT. Alhamdulillah. Maknanya saya memang belajar, dan dengan harapan kena lepas ni insya-Allah kena beristiqamah lah. Itu harapan benar lah, kita bersyukur, dan saya pun bersyukur isteri pun saya dah balik, dan saya pun tahu untuk mendidik anak cucu. Yang seterusnya bila air raya dengan tarawih, kan selalu orang yang bapa-bapa kerja ni kan dah kena jadi imam tarawih. Bacaan betul tak betul, dah tak sembahyang raya, nak baca khutbah boleh tak boleh kan. Ada yang menggelabah, tengok video, tengok YouTube, boleh tak baca sebab nak jadi imam, kalau tak buat malu pada anak kan. Jadi saya lihat Habib, apa yang isteri saya dan saya buat, didikan agama pada anak-anak adalah penting. Sebab tu alhamdulillah anak-anak saya tak adalah kata hebat sangat, tapi ada pendidikan agama. Kita ada sekolah tahfiz, sekolah Islamic school. Dan bila krisis ini bergaji, senang. Kadang-kadang saya jadi imam,
besok dia jadi imam tarawih. Kan isteri saya di sana, anak yang 2 orang jadi imam tarawih. Bila datang khutbah hari raya, dia baca khutbah. Jadi kita pun tengok Allahu Akbar. Maknanya keputusan yang mungkin kita buat dulu, kemungkinan kita fikir tak ada nilainya, mungkin ada tapi kita tak nampak. Bila datang krisis baru kita Allahu Akbar. Mungkin ini keputusan yang sepatutnya kita buat. Maknanya pendidikan agama untuk anak bagi kita jangan dipandang remeh lah. Bila situasi yang ini baru kita tahu pentingnya anak kita ada agama dan sebagainya. Kan sebab itulah kita ni kadang lihat nilai kejayaan mana 6A, 10A. Tak ada orang kata anak saya hebat sebab hafal 1 juzuk. Jarang-jarang lah. Bukan. Anak saya hebat sebab berada imam. Jarang-jarang itu daya pengukur. Yang daya pengukur engineer, CEO, itu daya pengukur. Tapi bila ini orang dah tak ukur, orang ukur anak jadi boleh jadi imam tak? Boleh jadi imam tarawih tak? Boleh beri khutbah tak? Itu jadi kebanggaan. Ini Allah nak tunjuk. Kan yang kita mungkin dalam segi keduniaan kita dapat lihat, tapi dalam sekian COVID ini kita dapat lihat dengan lensa yang berbeza. Itulah saya bersyukur pada Allah SWT. Secara peribadilah, the psychological memang dugaannya luar biasa. Duduk seorang, tidur seorang, bangun seorang, kemas. Baru saya tahu lah. So first time sekali dah berkahwin 28 tahun. Sekali pertama saya tak berhari raya bersama isteri. Keluarga. Itu jadi pengalaman itu ya. Pengalaman lah. Harap-harap minta tak berlaku lagi lah. Kalau berlaku lagi susah lah. Wallah. Itulah saya ada perkongsian. Apa ni perjalanan secara peribadi saya. Yes, masya-Allah perkongsian peribadi Datuk Seri memberikan saya validation. Maksudnya bukan saya seorang saja macam tu, ramai. Masya-Allah ada kawan, masya-Allah. Dan apa yang Datuk sebutkan tadi tu seolah-olah not taking for granted, and then benda-benda yang kita kalau bukan disebabkan ujian ini kita terlepas pandang, dan seolah Allah nak bagi kita masa untuk beri diri kita perspektif, satu perspektif mana yang prioritas mana, which one is the priority, dan clarity. Dan subhanallah, tentunya mungkin pasal dah lama tak jumpa Habib, banyak kisah silam yang pengajaran peribadi saya bersama Habib timbul dalam minda saya, yang saya boleh kongsikan pasal masalah perspektif tadi tu. Ada sekali tu saya pergi jumpa Habib dan saya seolah-olah nak kongsikan masalah, nak minta nasihat dan minta solusi. So sebelum saya kongsikan masalah tu, saya beritahu lah Habib, mohon maaf saya selalu datang dengan masalah. Habib pusing, masa tu dia dah bangun, dia nak pergi ambil air. Habib pusing, Erwan, dunia ni memang penuh masalah. Kalau tak ada masalah, kita sudah di dalam syurga. Habib balik, dia hidangkan air. Habib tanya, Erwan, apa masalah dia? Saya lupa, Datuk. I forgot the problem because of the perspective yang Habib bagi tadi. So subhanallah, masya-Allah. Jadi Habib, untuk soalan bagi Habib, saya ingat saya perlu baca terus dari sini kerana susunannya sangat cantik. Habib menyikapi apa yang disebut-sebut sebagai norma baru dalam kehidupan pasca COVID-19 ini. Apakah pandangan Habib tentang norma baru ini? Adakah bermakna hanya kita berusaha untuk menyesuaikan diri dengan keadaan yang berbeza sebelum COVID? Dan apakah peranan masyarakat secara amnya dalam menyikapi norma baru ini? Silakan Habib. Masya-Allah. Ya, Saudara Irwan ya, Datuk Seri, kita dalam hidup ini selalu berubah. Hari berubah, tahun berubah, peredaran matahari, bulan terbenam terbit pun menjadi perubahan demi perubahan, generasi berubah pun juga. Jadi perubahan itu perkara yang wajar dan normal, yang perlu untuk menjadi perhatian bagi kita, kepada apa kita berubah, dalam kondisi bagaimana kita berubah. Saya rasa itu yang penting untuk kita berubah itu. Pastikan kepada apa kita berubah. Kita dalam hadis Nabi Muhammad SAW berbicara tentang perubahan, ya, dilihat daripada hari. Beliau bersabda, "Man kana yaumuhu ka'amsihi fahuwa maghbun." Siapa orang yang hari ini sama dengan semalam, maka dia termasuk orang yang merugi. So hari ini kena mesti lebih baik daripada semalam.
hari esok kena lebih baik daripada hari ini. So itu perubahan kepada yang lebih baik. Perubahan ini baik itu terkait dengan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala atau hubungan kita dengan makhluk Allah Subhanahu wa taala secara keseluruhan. Akhlak kita, adab kita, tutur kata kita. Jadi perubahan itu kena dipastikan kepada apa dan macam mana nak berubah. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah tidak akan merubah nasib seseorang, satu kaum, kecuali kaum itu sendiri yang mahu berubah. yakni bermula daripada diri sendiri untuk berubah. Jadi perubahan tidak akan dapat dielakkan. Perubahan kena dipastikan kepada apa? Perubahan kena mula daripada diri sendiri. Itu yang kita perlu pahami di dalam menyikapi norma baru yang sedang kita hadapi saat ini, ya. Dan di dalam menyikapi juga bagaimana masyarakat secara amnya melihat atau mengambil peranan penting dalam norma baru ini, saya tertarik dengan apa yang mukaddimah tadi disampaikan oleh Datuk Sri adalah tolong menolong. Satu dengan yang lain mengambil tangannya untuk dibantu. Baginda Rasulullah SAW memberikan perumpamaan tentang hubungan orang beriman dengan orang beriman dengan dua perkara yang akan saya sebutkan dalam satu hadis. Yang pertama, Nabi menisbahkan hubungan orang-orang beriman ini dengan bangunan. Al mu'min lil mu'min kal bunyan. Orang beriman dengan orang beriman umpama bangunan, yashuddu ba'duhu ba'dha, saling menguatkan satu dengan yang lain. Bangunan ini lebih dilihat dari segi kekuatannya, ya. Kemudian Nabi memberikan perumpamaan tentang hubungan orang beriman dengan orang beriman daripada aspek kerohanian. Beliau bersabda, "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathal jasadil wahid idza ishtaka kal jasadil wahid idza ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul a'dha' bis-sahri wal humma." Perumpamaan orang beriman ini di dalam cinta sesama mereka, kasih sesama mereka, dan mengambil berat sesama mereka, umpama satu badan yang kalau satu badan itu sakit, seluruh badannya akan merasa sakit. Satu anggota badan sakit, seluruh badan akan merasa sakit. Yang satu simbol kekuatan, yang satu simbol kelemahan. Yakni bila mana didapati orang itu beriman itu nampak kuat, disokong supaya makin kuat. Atau kalau dalam keadaan memerlukan bantuan, maka ianya adalah akan dikuatkan dengan yang lain. Yang kedua, daripada aspek belas kasihan kepada orang-orang beriman yang susah. Saya ingat di dalam menyikapi hadis yang saya bacakan sebentar tadi, orang-orang yang berada dalam keadaan susah, kehilangan pekerjaan, dan orang-orang yang berhadapan dengan krisis ekonomi dalam kehidupan rumah tangganya. Saya ingat ada dua tip yang ingin saya sebutkan, ya. Yang pertama adalah jangan berhenti untuk berusaha. Sebagaimana tadi disebutkan oleh Datuk Sri, melalui online atau saya difahamkan ada beberapa penceramah Datuk Sri, ya, yang biasa mengajar di masjid dan tidak lagi dapat berceramah di masjid, terpaksa berubah profesi jadi penghantar barang. Walaupun dia seorang ustaz, di sini tidaklah seseorang merasa hina dengan perubahan itu. Kalau mungkin biasa dihormati, orang datang dipersilahkan, kemudian makanan disediakan dan segalanya, kereta pun mungkin dihantarkan untuk jemput dan seterusnya, mungkin berbeza dengan sebelumnya. Ini memerlukan adaptasi sebagaimana tadi Datuk Sri sebutkan. Perlu ada adaptasi dan tidak merasa hina dengan pekerjaan yang dia, selagi sumbernya adalah halal, maka tidak perlu untuk merasa hina, apatah lagi dipandang hina oleh orang lain. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa idza qudiyatus salatu
fantashiru fil ard. Kalau kamu selesai daripada solat Jumat, bertebaranlah di muka bumi, yakni bekerja untuk mencari rezeki. Selesai solat, pergi cari rezeki, yakni sampai diperintah oleh Allah selesai solat pergi cari nafkah, dan disuruh cari nafkah fil ardi, di bumi. Yakni bumi ini kural ardi ya secara umumnya. Yani dulu mana orang akan berfikir maksudnya di bumi ya di kawasan dia mana duduk lah. Sekarang kita dengan online boleh jual barang dengan orang dekat Indonesia atau dekat Brunei dengan online saja. Fantashiru fil ard, berusahalah di atas muka bumi ini. Bermakna Allah Subhanahu wa taala akan membuka rezekinya dengan adanya usaha. Tapi kalau duduk di rumah memahami tawakal, duduk di rumah tak bekerja, ini salah memberikan arti tawakal. Tawakal tadi dikatakan mengambil sebab, meletakkan ketergantungan kepada yang menjadikan sebab. Fantashiru fil ard, bertebaranlah di muka bumi untuk bekerja, mencari rezeki. Allah akan bukakan pintu rezeki min haitsu la yahtasib, daripada sumber yang dia tidak mengetahui. Yang kedua, adanya tangan-tangan di atas yang membantu kepada orang yang susah tadi. Yang susah tadi sudahlah menjaga air mukanya, tidak mahu minta-minta, nak bekerja. Yang berkemampuan, beri pekerjaan. Tolong, kalaupun tak ada pekerjaan, diberikan bantuan kepada mereka supaya mereka tidak sampai terdedah meminta-minta kepada orang lain. Perumpamaan yang cantik diberikan oleh Nabi SAW tentang hubungan antar manusia ya. Kata Nabi, manusia ini dalam kedudukan yang berbeza satu dengan yang lain, umpama berada di bahtera. Bahtera perahu itu ada dua tingkat. Satu tingkat bawah, satu tingkat atas. Yang di bawah itu dia tak nampak air karena kanan kirinya papan perahu. Yang di atas boleh nampak. Yang di bawah ini kalau memerlukan air daripada sungai ke atau daripada laluan air yang dilalui oleh bahtera tadi, dia kena pergi naik ke atas untuk mengambil air karena daripada bawah tak boleh ambil. Jadi mereka berpakat satu dengan yang lain. Apa kata kalau kita lubangi saja perahu ini daripada bawah untuk dapat air, tak payah kacau orang di atas. Kalau orang yang di atas biarkan yang di bawah buat sedemikian, semuanya karam. Tapi kalau yang di atas ambil tangan orang di bawah, artinya diambilkan air, diberikan kepada orang di bawah, yang di bawah selamat, yang di atas pun selamat. So demikian yang patut ada antara orang yang berkemampuan dan orang yang kurang berkemampuan. Saya ingat kalau dianjurkan kepada pihak-pihak yang bertanggungjawab, baik itu daripada baitul malnya, daripada zakatnya, daripada badan zakatnya, NGO yang mengambil berat tentang tentang hal-hal sedemikian, boleh menghulurkan tangan dan bantuan kepada orang-orang yang susah, yang mana itu bagian daripada kewajiban yang ada dalam agama kita. Allahu alam. Masya-Allah, masya-Allah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, para penonton yang di social media, saya rasa macam tak cukup sejam acara kita pada malam ini, tapi yalah, kita semua masing-masing ada tanggungjawab dan yang lain insya-Allah. Tapi saya ingin ambil peluang di sini untuk menyuruh para penonton dan juga hadirin dan hadirat insya-Allah terus follow Yayasan Taufik di social media, lebih-lebih lagi di Facebook, sebab insya-Allah disebabkan kita punya norma baharu ni, Habib dan pasukan dan juga Datuk Seri dan pasukan tim Yayasan Taufik akan lebih meningkatkan lagi perkongsian ilmu macam ini, perkongsian solusi, perbincangan-perbincangan macam ini yang tentunya memberi kita harapan untuk kita melalui, memberi kita solusi untuk kita melalui hari-hari kita yang mendatang ni insya-Allah. Jadi Datuk Seri, kata-kata akhir daripada Datuk Seri, mungkin sedikit kesimpulan tentang topik kita pada malam ini. Tentunya banyak yang kita dapat tadi daripada perkongsian Datuk Seri sebagai usahawan dan juga sebagai ketua keluarga. Tapi mungkin sedikit kesimpulan lagi dan insya-Allah pesanan buat saya sendiri dan buat para penonton kita di social media. Silakan Datuk. Okey, insya-Allah Arwan. Saya nak buat rumusan dua benda lah. Satu sebagai individu lah. Saya rasa kita dalam segi COVID ni 19 belum ada kepastian dia akan berakhir lah. Cuma tunggu masa saja, wallah. So jadi saya nak pesan diri saya sendiri dan penonton yang dirahmati sekalian. Pertamanya marilah kita jadi orang yang banyak bersyukur pada Allah SWT.
Sebab saya masih dapat lihat orang yang masih orang kata rasa dia hebat lah. Masih tak bersyukur kan. Yang kita rasa kita pun dipotong gaji, ada ramai lagi yang orang tidak ada gaji, tidak ada duit untuk makan pagi hari esok. So apa yang kita ada, kita bersyukur sajalah. Jangan komplain banyak-banyak, jangan menuduh jari dan sebagainya. Itu pertama. Keduanya, sebagai seorang individu, saya rasa kita harus orang kata jangan rasa kita ni hebat sangat lah. Dan ini Allah baru hantar satu bala yang kita tak nampak, sekecil-kecil dengan dalam mikroskop pun nampak. Dah semua orang terduduk. Cuba bayangkan apa yang akan berlaku kalau kita taksub, ego kita terlalu tinggi. So saya pun nak pesan diri saya sendiri lah, dan kita mengejar harta, mengejar pangkat. Kita ingat kita ni manusia biasa. Allah boleh tarik bila-bila masa. Jadi itu kita selalu pegang dan always remind ourselves lah. Dan ketiga, macam Habib Ali bantu lah. Saya rasa dalam keadaan krisis ni, saya dapat lihat konsep membantu orang ni memang ada hikmah dia. Kalau kalau bulan puasa ni, kalau NGO derma tak akan datang memberi bantuan, ramai orang yang mungkin akan berlapar. Kan Yayasan Taufik, saya Yayasan Berini Banj pun mengutip dana, dan ramai lagi kawan-kawan. Jadi marilah kita bantu, dan Allah dan Rasulullah SAW pun muka sekuat iman orang lah bila dia sayang jiran dia lebih daripada dia sendiri. So kita kena lihat, kerana kita terlepas pandang orang ini lapar, jiran kita yang mungkin tidak apa, kita take for granted lah. Jadi alhamdulillah dengan adanya COVID ini baru kita dapat lihat dan mungkin ada sikap ingin membantu. Itu dalam segi individu lah. Dalam segi syarikat, saya nak pesan pada rakan-rakan, COVID ini pegangan yang pertama, kita jangan orang kata buat adaptasi yang secepat mungkin. New normal lah. Sekarang ni Petronas umpamanya kan, kita dah tak ada boleh meeting, semua online, training online, brainstorming semua online. Tak boleh dah pergi hotel nak belanja, nak makan. Ni dah menjadi era lama, dan ini akan menjadi benda yang permanent. Jadi kena adapt kan. Mungkin orang tak suka saya nak pergi terbang, kita tak dibenarkan, tak pergi menjarah pun, semua buat meeting online, training online. Jadi adaptasi adalah satu benda yang penting. Mana-mana syarikat kau nak berdaya. Keduanya, kita pun harus jaga, orang kata, simpan untuk masa krisis. Duit yang ada, jangan cepat belanja. Kan? Sebab tu saya tengok orang-orang yang Cina lah, mereka boleh survive sebab mereka untung, dia ambil masuk poket sikit saja. Yang lain dia simpan untuk masa hadapan. Tapi kadang kita ni untung, semua kau untung. Belanja dulu, beli rumah dan sebagainya. Ini kata kita kena buka mata lah. Sebab krisis ni bukan yang akan berakhir, akan berlaku lagi. Itu memang pasti. So jangan kita tunggu bila kita dapat tu duduk dan kita bankrupt dan sebagainya. So kita kena berjaga-jaga lah. Dan ketiga, dalam segi era COVID ni, era digital, saya tertarik lah Habib. Ustaz-ustaz memang kreatif sekali. Tengok Facebook, macam-macam forum yang kemungkinan kita lihat di dalam fizikal dalam masjid kan, tapi bila dia berinteraksi gunakan faedah Facebook dan social media, subhanallah, dia punya efektifnya rasa lebih, impact lebih besar. Jadi kita dalam segi mentadbir syarikat dan mana-mana, kita kena mesra digital. Kita bukan kikuk kan, dah tua kan, telefon, komputer mungkin tak boleh. Ini dah tak boleh jadi alasan. Sebab ini adalah normal baru yang kita bincang pada hari ini. Dia akan jadi bukan hujung tahun, mungkin berpanjangan. Jadi marilah kita mengambil iktibar COVID ini 19, buka mata secara individu dan secara syarikat, dan belajar dan pastikan syarikat kita boleh berdaya saing. Dan insyaAllah dengan kerja kuat dan kita berdoa kepada Allah SWT, saya rasa insyaAllah kita akan lihat orang kata the light at the end of the tunnel lah. Tapi jangan terjebak dengan perangai lama lah. Itu saya pesan diri saya sendiri dan rakan-rakan di yang mana berniaga, kita buat perubahan yang baru, insyaAllah Allah akan bantu orang yang akan bantu diri sendiri. Wallahualam. Masya Allah. Dan juga daripada Habib, insya-Allah kesimpulan dan mungkin pesanan tentunya kita harapkan daripada Habib, dan juga insya-Allah kalau sebelum kita mengakhiri betul-betul kita punya rancangan pada malam ini, insya-Allah kita di penghujung pesanan nanti, insya-Allah Habib, kami mohon Habib ke nakhtim bi du'aukum, insya-Allah kita tutup dengan doa antum, insya-Allah. Barakallahu fiik. Saya berpesan kepada saya sendiri dan rakan-rakan di Musalla Al-Abrar ini dan juga penonton di mana saja berada, supaya kita memulai dengan norma baru ini dengan
menginsafi hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan memesrakan juga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah, dan juga perbanyakan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man yattaqillaha ja'al lahu makhrajan. Orang bertakwa kepada Allah akan dibukakan pintu jalan keluar oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun istighfar adalah menjadi sebab turunnya rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan. Yang kedua, berkeyakinan tidak ada perkara yang terjadi di atas muka bumi ini, bahkan di alam semesta ini, melainkan dengan irada dan kehendak daripada Allah, dan tersimpan hikmah di sebalik apa yang berlaku. Ianya adalah ingin memantapkan keimanan kita di dalam menyikapi segala kejadian yang terjadi. Maka sikapilah segala perkara yang terjadi dengan berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, belajar untuk kita merasa ridha dengan apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena bila mana kita ridha dengan apa yang berlaku, Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan kita dalam golongan orang-orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir adalah jangan ada di dalam hati kita yang besar selain daripada Allah. Apa yang berlaku ini, walaupun dikatakan ini perbuatan golongan tertentu, ini adalah merupakan agenda orang-orang tertentu, negara tertentu dan sebagainya. So kita akan sibuk dengan dengan penelitian, kajian pihak-pihak tertentu yang akhirnya kurang ketergantungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dan rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala, atau rasa besarnya Allah dalam hati kita. Apa yang berlaku, tidak ada yang lebih besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya ambil ini daripada sikap seorang perempuan ketika melihat kepada Rasulullah. Katanya, setiap musibah yang menimpa kepada aku atau menimpa kepada sesiapa saja, selagi tidak menimpa kepada engkau wahai Rasulullah, musibah itu kecil. Ianya adalah berbicara tentang musibah yang paling besar adalah bukan COVID, bukan yang lain-lain. Musibah yang paling besar bila mana hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala terjejas, kita merasa ada yang lebih besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin diri kita, atau karir kita, atau mungkin kerja kita. 4 perkara itu yang mungkin menjadi pesanan kepada saya dan juga kepada semua penonton di mana saja berada. Semoga kita digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang beriman, yang bertakwa, digolongkan orang-orang yang memperbanyak beristighfar kepada Allah, dan mudah-mudahan apa yang berlaku ini adalah diangkat dengan segera oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kemakmuran dan kesejahteraan kepada umat manusia di mana saja mereka berada, khususnya di negeri Malaysia ini. Insya-Allah diharmonikan oleh Allah, diberikan kesejahteraannya, disatukan hati, visi dan misi mereka insya-Allah, dan mudah-mudahan negara ini negara yang terlindungi insya-Allah ya rabbal alamin daripada segala wabak, daripada segala penyakit, daripada segala persengketaan insya-Allah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan bantuan dan juga kemudahan kepada mereka yang sedang berhadapan dengan masalah di tengah-tengah keluarganya. Mudah-mudahan yang bermasalah suami istri, mudah-mudahan disatukan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibukakan hati mereka untuk saling memaafkan dan memahami kekurangan yang ada kepada yang lain. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lindungi mereka daripada segala perselisihan, daripada segala persengketaan, muskilah yang dihadapi dalam hal ekonomi. Mudah-mudahan dibukakan pintu rezeki yang halal dan barakah insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan kepada mereka yang kehilangan pekerjaan untuk dapat pekerjaan dan rezeki yang lebih baik lagi insya-Allah, dan mudah-mudahan Allah gerakkan hati orang-orang yang diberi kelebihan harta oleh Allah untuk menjadi seorang yang membantu kepada orang yang susah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati majlis kita pada hari ini, berkati kepada Datuk Sri, kepada Irwan, kepada saya dan semua kru yang mengambil
bersama menyebarkan acara pada malam hari ini dan semua penonton di rumah insya-Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi kullihi ajili wa ajilihi ma 'alimna minhu ma lam na'lam wa na'udzubika min asy-syarri kulli ajili wa ajilihi ma 'alimna minhu ma lam na'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Habib Ali, Datuk Sri, terima kasih. Jazakumullah khairan katsira. Semoga Allah sentiasa memberikan, terus memberikan redanya insya-Allah kepada antum berdua dan menjadikan antum berdua sumber bagi ramai untuk mendapatkan solusi insya-Allah. Jadi kepada hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, para penonton di social media, di Facebook, terima kasih kerana bersama-sama dengan kami pada malam ini, dan mohon maaf kurang lebih, terutamanya daripada saya. Sebenarnya saya tak layak untuk duduk di sini, tapi Habib dah beri apa ni, beri order, imtithal amar kalau tak salah. Habib dah beri order, kita kena ikut. Dan sekali lagi saya nak suruh kepada para penonton, insya-Allah jangan lupa follow Yayasan Taufik di social media, lebih-lebih lagi di Facebook, sebab di situ insya-Allah kita akan dapat sumber-sumber solusi insya-Allah daripada Habib dan juga seluruh keluarga Yayasan Taufik. Jadi sekian saja daripada kami di Yayasan Taufik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. طالت الغربة وقلبي تشوق لا ربى الغناء تريمة زاهية يا رسول الله. طالت الغربة وقلبي تشوق لا ربى الغنى تريمة زاهية يا رسول الله. بشتكي حالي من